ada awak kat tidak lalu lagak tu jadi. Eh awak. Kalau ni awak ada sini, jom saya belanja awak makan. Boleh. Oh, kalau tu dah awak tu sebenarnya saya makan. Ada dah depan. Mana? Tak, murah saya okey je nak makan mana tu. Oh my god, nak dia. Makan situ. Pergi lagi. Masak kata, dah pada. Hei, oh, apa? Si? Nama dah mana ke? Nama dah. Abang ada. Eh, bukan dah. Haa. Ah. Hello eh, aku rasa belain kita ni jadi lah. Sebelum dia main kita, baik kita main dia dulu. Okay, beres. Performance by Jerry Lumen.